Harimau Malaya perlu bangkit untuk hadapi kelayakan Piala Dunia. Para pemain Harimau Malaya perlu bangkit segera dari kekalahan menentang Tajikistan dalam aksi Pesta Bola Merdeka 2023 untuk menghadapi kelayakan Piala Dunia 2026. Hajat Sport Harimau Malaya untuk menjuarai Piala Pesta Bola Merdeka tidak kesampaian selepas tewas 0-2 kepada Tajikistan. Kekalahan semalam merupakan kekalahan kedua berturut-turut skuad negara ketika berdepan Tajikistan yang turut menggagalkan impian Malaysia untuk menjuarai Kings Cup 2022. Kim Pan Gon turut menjelaskan beliau mendapat beberapa mesej yang kritik beliau, beliau menerima kritikan itu kerana dia menerima gaji. Tetapi pemain tidak dapat apa-apa, mereka dipanggil ke kem kebangsaan dan datang berjuang untuk Malaysia. Beliau menyeru agar rakyat Malaysia bersabar dan menerima keputusan semalam sebaiknya. Beberapa kesilapan telah dikenal pasti jurulatih Malaysia, Kim Pan Gon, namun dalam masa yang sama berharap para pemain dapat belajar dari kesilapan tersebut. Apa pun yang berlaku, saya akan katakan jangan berputus asa. Tekanan tinggi pasti ada dan dalam menghadapi tekanan kita perlu lebih tenang. Apabila kita melakukan kesilapan, kita perlu belajar dari kesilapan itu. Dengan tamatnya Pesta Bola Merdeka, tumpuan skuad kebangsaan kini beralih ke kelayakan Piala Dunia yang mana Malaysia bakal bertemu Kyrgyzstan pada 16 November di Gelanggang sendiri sebelum bertemu Taiwan di tempat lawan pada 21 November. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.